sama bangun kat dia. Sebab ni ajil bang, ajil bang. Ajil jangan. Sampai siwing ah. Kawan aku orang. Eh nak momo mang dong bang. Jauh. Moy. Pindah jauh lah kat teh ada kan. Eh, eh. Assalamualaikum sana. Simpang la jalan kakak pau kipik kotoran agam la lamo adi apai marantau nekan duang oi denai nan tindak manang wong raga la lamo adi apai marantau nekan duang oi denai nan tindak manang wong raga last cimoy nah pai huka tinggal sini mak. Kamu nak bayang buka ke? Siam mai bawa bang. Siam mai nak bawa dah. Icin ya nak. Bawa ke tiga nak. Yuk, yang paling akhir kan? Kalau si long ke yang ketek? Kalau si long nak? Nomor dua nak, nomor satu. Nomor dua lah kok saya. Wadang nak. Hati dan naik ko baliklah hati akini oh pulang lah lamo kampung ani tinggal Amina Amina lah lamo kampung ani tinggal kenekan dan si cantik. Jamme ba. Cin. Rang kecil ete. Hei.
Hehehe. Gua, jadi nak tarik kampas lapangnya, maaf. Ha, bom. Bombaster. Haha, shh, cepat lah. Haha, esok lah. Jatuh buat cik kuek. Nyer lagi tu cik tu. Sakit. Yang yang ni lain. Ibu ni lah. Ah, cil. Oi. Ah. Bang si. Ya nah, siap bawa pen lah tu dia ni nah. Baca dia ni. Si Cim oi. Mamba ni cil. Ni ni dulu. Di sana di dia pun. Hai, bawa tarku. Tak nampak tempat tinggal tak simpan. Ah, tepat tadi dia. Pokok kan bos ni. Hai. Ya, apa dia nak start pula. Nak anjang tu kita kencing nak. Tahu, aku nak tangkap nak anjang tu macam mana nak. Masang kuit tak kayu. Nak anjang ni. Wah, ai siang deh. Macam apa? Nama siu kau macam. Eh, ada. Nama di pai siang saya leh. Macam kat teh hanjang he. Cil. Cil. Kalau kamu tahu, kamu lihat tu.
lepas. Juga lah balik. Tinggal licin. Cipan ini tungguan dua anjing ini kangkar. Licin sama Bambang. Siapa bang? Cimoy. Ada anjing tu. Dan sama kan ada lawan. Enggak ramai pun. Tuah. Dia buka itu nak. Gua apa jaga sang tempelnya. Tuah kejaran dua. Bawah kamu. Ucu dia marah. Tapi sama bandu kayak dia kusuk ni. Buka. Aje lebang, aje lebang. Aje jangan. Eh. Itunya. Bu bu bu. Buka. Buka mama. Buka, buka. Buka. Enggak dang dah. Sampai si Wing ah. Orang eh nak momo mang dong bom. Yo. Tung dong bom hari landus tu. Kalu kalu dia lu bang. Dia lu bang, dia lu tak ada asyik lu bang. Ato na mo siya. Tanang bang? Hala. Kajaran si kuda kek di de. Mana dah ngapa kek waliak lah de. Ini kena tangan di apa empang kalu. Oh, ini dendam ni jadi. Bawa ni si kuda. Gak ada kena kopiat bang. Ya deh. Kau kamar ni mantap. Kau nak terlalu kena setiap sikit mana lah pak. Tak ada sampai sore setiap nak. Moi. Pindah dah luar lah kat teh lah dia. Sakit sana. Kerja orang bah, buat cili. Dua. Yo bang. Lekak deh, kak bang. Lekak, lekak. Jangan lekak lah. Pecik. Pecik. Suruh aku tak. Tane.
gulu-gulu. Njem serak. Kan lo, Bang. Rami des, Rami des. Ini apa ngonanya ikuang lu? Cin buka awak. Oi. Aduh. Tapi kan nak siang lagi ni. Jalan je bombang dah tu. Bombang dah tu. Bombom dah balik tinggal bombang licin. Siap nak lepen. Norak ke juang ang. Oi. Wei. Ah dah keluar balik ni hilang tu ranjang. Ayo, hilang ni. Ya, buah ni. Sama ikut ni sama selesai dia semua. Masih nunggu licin, Bambang. Terambil hal lah, lah di tempat tu. Ni ada si? Masih menunggu Bambang licin. Dula. Hadi dah. Dah es tang jari. Juni tu nak mungkin Agus. Sampai ke jalan sana. Balik siang lah ya. Bambang lah balik. Cina lo, wah putanya cibun lah. Kedendong tu dah. Nah, ini kita dah ambil dalam masa ni. Ya, bu, minta kedendong bu. Kenapa seru bang? Beri. Kenapa? Cepat dek. Kau padi? Beri sekurang. Dalam bu. Beri siwingnya. Biasa ah. Mama. Komen sudah situ. Ani sudah di mame, awela. Perjalanan menuju pulang tercut-cut. Nah, siang dah. Pantang. Mantap dah. Gunung-gunung deh. Weh, betul lah. Betul. Kalau nak api nyak sudah. Alam dah lah. Nampak sosok.
Sekian video hari ini, Sanai.